Pengajuran program Ramadan ini dilaksanakan secara kerjasama strategik dengan Kementerian Mulia Persekutuan, GBKL, Pusat Iman Masyarakat Penguasa, Majlis Agama Islam Mulia Persekutuan, Yayasan Al-Bukhari dan Yayasan Mulia Persekutuan. Semua pihak saling bekerjasama dan memberikan sumbangan dan penyelarasan pengurusan program Ramadan. Setiap penerima asnaf pada petang ini akan menerima wang tunai sebanyak RM150 yang disumbangkan oleh pihak Mawi melalui Bantu Mawi. Keseluruhan sumbangan wang tunai pada tahun ini adalah bagi pihak Mawi yang mana telah terlibat dengan pelaksanaan program Ramadan sejak 2013. Dimaklumkan juga seramai 500 orang asnaf di Tituangsa pada hari ini akan menerima 10 kg beras dan 2 kg gula sumbangan daripada Yayasan Bukhari di samping sumbangan kewangan sebanyak RM150 yang disumbangkan oleh pihak Mawi. Yayasan Wilayah Persekutuan juga dengan membesar hati memberi sumbangan kepada masjid dan surau yang menganjurkan program Ramadan ini sebanyak RM30,000 bagi menaik tarafkan kemudahan infrastruktur dan program pembangunan yang dapat memberi manfaat kepada ahli karya seluruh.